Oh, memang smooth lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini aku nak unboxing dan test satu dia macam shave juga lah untuk cukur jambang ataupun misai ataupun rambut budak. Boleh lah, budak boleh juga. Okey, tengok dalam dia bagi apa pula. Sum berapa? Ini harga dia RM29.90. Dia dah campur pos apa semua, jadilah RM34.37. Ini dia. Okey. Ada ni nak cukur potong rambut anak ke, cukur misai ke, jambang ke, senang sikit. Okey. Ni buat plastik tu pun tak buka lagi. Okey, aku gores sikit dulu. Okey, plastik dia aku dah buka. Inilah dia. Kalau korang tengok dalam Shopee tu dia kalau mesin ni dia banyak brand lah. Brand main China ni dia banyak. Betul, harga dia berbeza-beza lah. So aku beli sebab dia menggunakan charging type C lah. Type C sama macam Pocophone. So aku nak try lah. Sebab itu aku cukur kepala anak aku menggunakan gunting dengan besar cukur memang susah, bertakut-takut kepala. So aku belilah benda ni. Okey, kita tengok macam mana dan apa benda yang dapat. Okey, tu dia. Alright. Wow. Aku ambil warna putih berapa sebab dia senang lah kalau ada rambut tu, dia senang nak nampak. So kita buka dulu ni. Okey, inilah dia mesinnya. Kat belakang ni dia boleh adjust lah. Satu tiga. Okey, itu. Ni untuk ni lah, macam kalau kita nak nak gunting rapat ke tak rapat ke. Ni ada dia punya adjust je. Boleh cabut tak kalau tak pakai terus lah, boleh. So boleh, kalau tak nak pakai ni pun boleh terus rapat lah, pakai ni je. Aidan. Okey, kita pasang. Okey, aku dah pasang balik. Okey, tengok dia punya tengok tak ada kabel tadi. Ni kabel dia. Okey, jom kita tengok dia punya. Dia ada bagi minyak dengan ni lah. Okay, kita tengok. Wow. Oh, memang smooth lah. Nampak dia pakai type C. Type C ni macam handphone punya lah. Pocophone dia type C lah. Tapi yang biasanya yang handphone baru-baru Android semua type C kot. Tak pasti lah. So jom kita tengok dia punya kabel. Okey, inilah dia. Okey, ni dia punya charger. Sama macam handphone aku, type C. Ni dia punya charger USB. So kalau USB ni mudah lah, korang boleh cocok kat laptop ke, ataupun dekat power bank ke, ataupun dekat kepala plug yang handphone pun boleh juga, ni sama je.
So ni dia punya minyak. Biasa kalau beli mesin rambut, dia punya botol minyak dia sikit je, kecil je. Ni kira banyak lah sikit. Okey lah. Aku tak test charger lagi, cuma aku je lah. So aku nak test charger dia sekejap, tengok masuk tak. Okey guys, kan kita test tengok dia punya charging ni masuk. Aku try pinjam bank ni sekejap. Ada apa-apa, ada. Okey, ada lagi. So kita try masuk, tengok. Dia charging dia. Tertekan punya, aku ingatkan charging berbunyi. So kejap aku masuk sekejap. Okey. Charging dia macam ni dia berkelip macam tu. Tak berkelip dia. Berkelip. Dia berkelip lambat sikit. So makna kabel okey lah. Aku just nak try dia punya kabel je lah. So kabel dia okey, cun. So kita cabut balik. Okey, satu lagi aku nak share orang. Dia punya handphone ataupun apa-apalah benda yang yang jenis pakai macam ni, korang kalau nak cabut jangan goyang-goyang kiri kanan ke atas bawah ke. Yang tu akan merosakkan dia punya tempat charger lah. Kadang-kadang aku perasan ada orang buat itu, dia yang kiri kanan ataupun atas bawah. Sebenarnya itu boleh merosakkan dia punya tempat charging lah. Korang tarik je, pegang sini satu, ni satu, tarik je. Dia memanglah ketat sikit sebab dia baru so kalau korang goyang-goyang lama dia akan rosak. Okey. So benda ni pun dah okey. So aku cabut sekejap. Okey. So kalau korang tengok dekat Shopee memang banyak dia punya jenis macam ni, Type C ni. Tapi dia banyak. So kat sini dia cakap charging dia berapa, aku tak ingat lah, kena tengok balik. So harga dia, aku cakap sekali lagi, harga dia 7 sen sekali post lah. Sekali post. Tapi okey lah, nampak kemas juga. So kalau nak gunting rambut anak ke, rambut sendiri ke, boleh lah kan. Aku tak tahu tahan ke tak tahan ni. So nanti macam ni kalau rosak ke apa ke, aku akan beritahu lah kot. So far nampak okey lah. Kalau sebelum-sebelum ni aku beli yang mula-mula aku beli je tahan lama, tahan dalam setahun lebih. So yang kedua tu tak tahan lama lah. Okey guys, video sampai sini saja aku sharing ni. Alright, Assalamualaikum.